Assalamualaikum. Hai. Sorry tadi ada technical issue. Boleh dengar tak? Testing 1 2 3. Suara kuat ya? Kuat eh? Hello, Assalamualaikum. Hai semua. Hari ni Ani nak share tentang ni Ian Phillips ni. Ian Phillips ni daripada MBA eh. Kalau yang macam Buah Negol ni hanya dapat di MBA sahaja. Yang yang model ni lah. Okay. Hai semua. Okay, nak tunjuk cara guna ya. Hai. So, sekejap je live ni sebab nak tunjuk cara guna Ian Phillips ni. So, mula-mula sebelum tu, I nak tunjuk cara kita isi air dalam tangki Ian Phillips ni eh. Hai. Kalau kalau dekat dengan kalau sebenarnya boleh isi dekat sinki aja ataupun digalakkan kita pakai air yang ditapis lah. So Anis dah ambil air daripada kuih. So, kita just tuang ke dalam tangki ni. Korang boleh tengok dia sampai level yang ni. Dia ada until maximum ni ya. Hai. Ya, ni minimum maximum. So korang boleh isi sampai sini lah. Okay. Jangan sampai dia less than minimum ni, nanti tak ada steam. Okay, so kita isi air dulu. Assalamualaikum. Minta tolong share juga ya. Okay, dah dekat lah tu. So kita just masukkan balik. Masukkan balik ke dalam dia punya tempat ni lah. Ikut bawah dulu, then masuk aja. Dah senang. Mudah kan? So tak adalah macam kalau iron steam yang kecil tu, kita kena selalu top up air yang ni until 1800 ml, 1.8 liter. So lambat lah dia habis. Okay. Okay, starting. Korang, korang on plug, then tekan dekat punat ni, on button ni. Ni nampak tak? Okay, sampai dia jadi biru. Okay, lepas tu kita tunggu 2 minit, nanti dia akan bunyi beep-beep. Tu bolehlah start iron. Okay. Kalau beli iron Phillips ni akan dapat sekali dengan kita free bagi, MW bagi free
iron board size XXL ni, korang boleh iron langsir jubah yang besar-besar. Sebab ni besar sebenarnya. Macam mana nak tunjuk? Besar eh. Nak besar. Boleh iron jubah yang besar-besar tu, langsir. Hai, assalamualaikum. Kita tunggu sampai dia 2 minit. Okay, sampai tu kita boleh prepare lah. Nak iron baju apa. Hari ni nak Anis nak iron baju anak. Lepas tu ke, okay, cerita kelebihan iron ni eh. Iron ni dia tak payah. Korang tak payah laras suhu. Okay. Satu suhu untuk semua. So dia tak ada. Kalau nak iron satin, boleh iron satin, jeans, cotton, polyester semua tu. Dia tak ada, tak perlu laras suhu. Okay, dia takkan terbakar. Okay, lepas tu dia ada ciri-ciri unik dia. Kalau korang biarkan iron ni, korang katalah korang tu lupa nak tutup Swiss iron ni, dalam masa 20 minit dia akan switch off sendiri. So selamat. Kalau katalah korang terlupa nak tutup iron. Ya, so jangan risau. Sebab iron ni dia akan off automatic lepas 20 minit. Ah, okay, dah bunyi bip-bip, korang boleh dah start guna. Okay. Dekat iron ni dia ada safety lock juga. Kalau korang nak tengok kat sini ada safety lock atas ni. Kalau kita biar je, kalau boleh lockkan ya. Dia ada bunyi ketak. Kat sini ada safety lock. So kalau ada budak-budak, so dia tak boleh lah angkat ni. Dan dia sangat selamat. Kalau korang angkat pun tak punya eh. Sebelah tangan je. Takkan tercabut kalau korang pasang safety lock ni. Ya, so selamat budak-budak tak boleh cabut lah. Okay. So nak guna kita buka safety lock ni dan kita start. Hai Aunty Fariza. Okay. Nak guna steam iron ni senang aja. Tak susah pun. Tak tengok manual pun boleh guna. Korang just bila angkat tu korang just tekan. Ni ada punat kat sini untuk tekan. Steam tengok. Kuat sangat steamnya. Okay. Dia akan keluar steam dah. Keluar steam dah. So boleh start iron. Hello, hi. Tak tolong share. Nak tunjuk cara guna iron Philips ni saja. Iron Philips ni sangat-sangat menggunakan. Iron Philips ni adalah first gadget Anis beli dengan MW. Rasanya dah dekat 2 tahun lebih lah. 2 tahun lebih dah pakai. 2 tahun dekat 3 tahun kot. Okay. So start je lah, tengok eh baju ni. Sangat-sangat kedut. Ni cotton lah. Lepas tu dia ada macam macam apa yang macam stiker tu. Okay, kalau ada jenis iron yang tak berapa bagus, yang bukan steam, so dia tak boleh eh. Korang, dia akan melekat. Tapi dengan Philips ni janganlah risau melekat ke, terbakar ke, tak, dia takkan jadilah benda-benda tu. So korang just tanpa risau, just iron. Sambil iron, sambil picit eh. Nanti steam akan keluar. Dan ibu-ibu, mak-mak yang nak cepat tu, iron ni sangat memudahkan lah. Sangat-sangat memudahkan. Kejap je. Tak payah nak tonyo, dia ada steam. Steam tu akan bantu cepatlah proses kita iron baju. Hai, assalamualaikum. Hai Syahid, apa khabar orang Brunei? Kak Anis share pasal iron. Kalau
nurse-nurse yang pakai scrub suit tu memang sangat digalakkan lah pakai steam iron Philips ni. Dia sangat memudahkan kerja. Susah pun nak iron scrub suit yang keras-keras tu. Cinta nak mengiron. Asal. Hi, good morning. Actually yang belakang pun dah dah apa kata dah tak kedut eh. Sekali depan ni dah boleh sekali dengan belakang juga. Tak kedut. Dah tak kedut tapi biasalah ni. Mestilah nak duduk kat belah bawah ni sebab kan ropol-ropol ni kan. Tengok Anis letak kat bawah ni pun kat dekat iron box ni tak terbakar. Cuba kalau iron biasa yang lain. Kejap je kuning ataupun dia akan terbakar. Siapa yang suka pakai baju yang ada ketah-ketah yang ada stiker-stiker ni? Sangatlah macam memudahkanlah. Dia tak payahlah korang nak belok-belok nak iron mengelakkan stiker tu. Okey. Okay, satu dah siap. Okey, nak tunjuk orang yang suka pakai tudung satin. Actually Anis memang suka sangat pakai tudung satin. So, tudung satin ni macam apa kata susahlah nak iron. Kan? Dia macam kalau iron tu tak betul-betul kita kawal suhu dia nanti terbakar. So macam biasa. Okay. Actually Anis suka buat macam ni. Tapi sebab nak tak cukup kamera. Tak cukup masuk dalam kamera. Besar eh iron board pun Amway bagi size XXL. Hai Galinda. Kita live lah Kak Indah, jarang kita nak live. Sikit skala. Okay, so kalau nak iron yang satin. Sekejap, lipat lah so nak senang nak tengok. Okay, kita lipat eh. Okay. Start. Sekejap je. Tak payah tengok pula. Sekejap je. Okay, dah. Okay. Tak payah nak gosok-gosok tengok. Beza eh. Yang atas dengan yang bawah. Beza nampak. Yang atas ni dia dah hilang dah kedua. Kita tak payah nak tonyok-tonyok. Okay, actually belakang ni pun dia dah hilang kedut dia. Mr. Syarul ke? Assalamualaikum Mr. Syarul. Okay, nampak ni. Dah. Tu katalah korang tengah ayah-ayah ni. Ini setting eh, yang main eh, tuduh setting ni. Katalah tengah ayah-ayah. Lepas tu anak panggil, tertinggal. Tinggal kita tinggalkan dia. Ya. Still ada eh. Tak tutup eh. Tinggalkan aja. Tinggal. Lepas tu ada orang call, jawab call. Lepas tu tiba-tiba orang Shopee datang bawa barang parcel. Terus turun bawah. Dah terlupa pasal air ni. Terbiar je hari ni, dia tengok. Okay, nak bagi tahu selamat tak selamat air ni eh. Dia still on eh, warna biru. Nampak tak? Light, kalau ada light biru ni means dia still on. Still, steam tu still ada. So, jangan takut lah, air ni memang dia selamat. Hai, assalamualaikum yang baru tengok. Okay, nak pun lama juga agaknya. Rasanya. Tengok, selamat. Tak ada.
dah terbakar. Yang seronoknya tak payah larang suhu eh. Korang just boleh cotton, lepas tu satin, nak seluar jeans pun boleh. Air seluar jeans. Tak masalah. Sambung. Sebab nak keluar je lagi. Ya, air kita pun. Okay. Kita tengok anis air tudung pagi hari. Sambil air tu sambil korang tekan. Tekan je steam ni. Dia ada kat punat. Haa, kau kuat. Punat bawah ni tu punat tekan steam ni eh. Assalamualaikum. Hai. Hai Kak Aini. Korang tak eh terbalik, terbalikkan pun actually. Tapi tadi ada yang belah bawah kan tak dapat. Lepas tu iron steam Philip ni dia tak menitik eh. Air dia kalau ada pun macam satu titik dua titik tu. Tapi dia tak menitik macam yang steam airnya lain yang kadang-kadang menitik-nitik air dah habis. Kalau kita tak iron, kalau katalah air itu kotor, air itu menitik, air steam tu menitik, habis, kotor habis, kena baju. Tengok, steam ni dah 2-3 tahun tak pernah cuci eh. Tak pernah lap apa, tak payah. Steam air ni bawah dia ni, tapak dia ni steam. Steam tak berkarat, tak ada apa. Dah. Sampai berapa minit pun dah siap. Aku nak cakap iron ni dia sangat memudahkan kerja ibu-ibu, siapa-siapa lah yang nak pergi kerja ke, yang cari satu baju. Baju ni baju jenis jersey eh. Siap ada, dia ada stiker ni. Okay, nak tunjukkan tak payah nak laras suhu ni, tak ada laras suhu apa-apa pun. Okay, just letak. Tengok, tak terbakar. Tak melekat pun. Elok yang ada stiker tu, so tak payah nak jauh-jauhkan iron daripada stiker, nak belok-belok stiker tu. Okey, tapi orang tak iron lah baju ni, tapi nak tunjukkan stiker tu tak terbakar, tak melekat eh dengan iron tu. Elok lagi. Katalah kalau korang rasa steam yang tadi tu tak kuat lagi, korang boleh kuatkan lagi steam tu. Okay, tengok button ni warna biru eh. Korang boleh press lagi 2 minit sampai dia jadi warna putih. Ha, yang ni yang paling powerful punya steam. Okay, ha, katalah macam apa eh, macam konon kain langsir kan tebal sangat kan. Macam tu lah. Nah, ini yang paling kuat ni. Okay. Okay, next. Apa lagi? Sebab dia sangat mudah. Dia macam tak payah nak fikir macam complicated sangat iron ni. Dia tak. Dia sangat senang. Just press on button. Lepas tu, tunggu 2 minit, dia akan bunyi beep-beep. Then, boleh start guna.
Okay, I nak tunjuk cara decal, air ni. Air ni, dia boleh, kita boleh servis sendiri. Cuci steam. Macam dalam ni kan dia pakai steam kan, dia ada macam hose ni kan. So, kita nak cuci air ni macam mana. Ha, tunggu sekejap eh. Beli air ni, dia akan dapat sekali dengan bekas ni. Bekas ni fungsi dia untuk decal. Decal ni maksudnya untuk clean, untuk bersihkan air ni. So jangan dapat air ni, jangan buang pula bekas ni. Ingatkan macam apa kan. Tapi ini penting untuk cuci kita punya air. Okay, just letak kat flat surface. Then juga korang letak korang punya air kat sini. Lepas tu ada fungsi button decal kat sini. Sekejap ya, tunjuk. Dia ada button decal ni, calc clean. Korang nampak tak? Nampak tak? Ada. Dia ada tiga button. 1, 2, 3. Ada echo button, button on and off, dengan button calc clean. So nak cuci air ni, just letak iron yang dekat bekas putih ni. And then korang, hai Ucu, assalamualaikum. Rasa macam dia kembang macam sama. Sebiji. Korang boleh just kalau calc clean lah, ni nak ajar cara calc clean eh, cuci iron ni. Kalau kita beli iron steam ni, dia kena cuci dalam 2 minggu, at least 2 minggu sekali korang kena cuci lah. Kalau macam jenis penggunaan yang kerap. So kalau tak, nanti kat dalam-dalam pos ni kita, sebab dia pakai steam kan, nak cuci yang ni, nanti dia berkeladak pula. So kita nak elakkan benda tu. So kita akan clear. So ada tiga button kat sini. Ada button echo button, on and off button, dengan calc clean. So korang just press button calc clean, just press. Okay, so dia akan ada button, dia akan bunyi beep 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 untuk dia punya calc clean. Okay, so sekarang ni dia tengah dah start cleaning the iron. Assalamualaikum, tak tolong share ya video ni. Okay, just biar aja. So dalam masa 2 minit dia akan cuci kita punya iron. So korang jangan duduk dekat depan, dia ada steam. Jangan duduk depan steam ni, nanti terbakar sebab dia panas. Assalamualaikum, hai. Okay, tunggu 2 minit, nanti dia akan berhenti sendiri. Hai, Masita. Okay, lama jugalah sebab dia bilik kan. Tapi kita boleh sembang-sembang dulu ya. Tengok cara dia tengah cleaning process. Kejap je live ni, nak tunjuk, just nak tunjuk pasal iron saja. Okay, kalau siapa-siapa yang nak beli, berminat nak beli iron ni, boleh PM Anis ya. Okay, nanti Anis bagi special price. Ayong, Yong, jom tengok iron. Dah nak habis ayo. Tengah-tengah cleaning aja. Okey. Sikit lagi nak habis lah. Dia dah habis. Okay. Sangat senang guna yang ni. Dia tak payah nak laras suhu. So apa jenis material baju, material kain, korang just boleh
iron dia. Tak payah nak lalas suhu, jangan takut terbakar. Dan dia sangat selamat, ada safety, child lock, ada okay. Dia dah habis okay. Tu je cara dia. Nanti akan ada keluar air kat dalam ni. Tu nanti bila dah sejuk baru boleh buang eh. Okey, sambung. Iron ni dia ada child safety lock, so jangan takut dia akan tak terjatuh lah kat budak-budak kalau kita on safety lock tu. Lepas tu bila iron ni tak dapat sekali, iron board ni free lah, free size XXL. Memang sekali dengan harga iron ni lah, kita akan bagi sekali dengan iron board size XXL. Lepas tu jadi yang cakap tak perlu laras suhu, boleh iron any baju, any kain. Lepas tu selamat. Kalau korang tertinggal, terlupa nak tutup switch iron ni, jangan risau, dalam masa 20 minit dia akan switch off sendiri. So selamat kalau kata tertinggal, dah pergi kerja, takkan nak patah balik, tak ada masalah. Yeah. Okay, itu saja. Siapa yang berminat berminat nak beli iron ni, beritahu Anis ya, PM Anis. Okay. Alright. Bye-bye korang. Assalamualaikum. Itu saja. Sekejap je. Bye. Thank you. Thank you for watching. Minta korang share video ni. Thank you. Bye.